على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang berusaha barisan ahli jawatan kuasa yang dikasihi kepada seluruh para hadirin muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati serta memberkati majlis pertemuan kita pada pagi ini. Sama-sama kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, semoga Allah menjadikan majlis kita pada pagi ini sebagai taman daripada taman-taman syurga yang mengalir padanya akan segala kebaikan, yang diturunkan ke atasnya akan ketenangan dan kerahmatan, serta Allah kurniakan keampunan serta taufik dan hidayah dan riayah kepada kita semua. Allahumma amin. Hadirin yang dikasihi sekalian, insya-Allah taala kita akan sama-sama menyambung tadabbur kita pada akhir ayat daripada suratul Muzammil. Jumpa dah? Surah Al-Muzammil, muka surat ataupun ayat yang terakhir. Muka surat apa? 575. Hah? Ayat 16. 13 belum? 17. 17 belum Oh. Oh, baca tadabbur sampai mana? Ya Allah, belum lagi rupanya. Saya datang tadi study ayat yang terakhir. Okay, tak apa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السَّمَاءُ مُنفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مسؤولا مفعولا إن هذه تذكرة
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله علم أن وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. Suratul Muzammil ayat yang ke-16 ya. Allah Azza wa Jalla berfirman pada ayat yang setelah kita membicarakan satu daripada beberapa sifat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-15 14 yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Pada hari akan bergegarnya muka bumi dan gunung ganang yang besar dan kuat itu
semuanya hancur seperti debu-debu pasir yang kecil. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum. Sesungguhnya kami telah mengutuskan kepada kalian semua, kita semualah tuan-tuan, maknanya rasulan, dan merujuk kepada ayat ini adalah orang Quraisy, tapi kita relate kepada kita semualah. Sesungguhnya kami telah mengutus kepada kalian semua, iaitu bangsa wahai kaum Quraisy, rasulan, seorang rasul, iaitu Nabi Muhammad SAW, syahidan alaikum, menjadi saksi ke atas kalian. Kama arsalna ila fir'auna rasula, sebagaimana telah kami utuskan kepada Fir'aun juga seorang rasul, iaitu Nabi Allah Musa AS. Lalu Allah Ta'ala menyebutkan, bawa balik dekat mereka. Maknanya, macam mana datang kepada kamu rasul, kamu dustakan, macam itulah pernah Musa datang kepada Fir'aun dan Fir'aun dustakan. Jadi ambillah pelajaran akibat Fir'aun dan kamu ambillah pelajaran akibat kamu kalau kamu buat perkara yang sama. Boleh faham tak? Okey. Lalu Quran kata fa'asa fir'aunur rasula. Lalu telah mendustai ataupun telah mengingkari akan Fir'aun, okey, akan rasul yang diutuskan itu, iaitu Nabi Musa alaihissalam. Fa'akhadnahu, kami akan ambil, maka telah kami ambilnya, iaitu ambil siapa? Ambil Fir'aun. Okey, kami telah ambil. Ambil ni tuan-tuan maknanya azab. Ambil namanya ambil, tapi maknanya kami telah azab mereka. Kami telah ambil dia, kami telah azab dia, kami telah kenakan hukuman ke atas dia. Akhzan wabila, satu azab yang sangat-sangat keras, sangat-sangat susah, sangat-sangat berat yang ditimpakan kepadanya. Dan tuan-tuan, kita kena ingat perkataan Fir'aun adalah satu istilah yang digunakan untuk semua pembesar-pembesar, pemerintah-pemerintah dalam empayar Mesir purba. Maknanya Fir'aun bukan satu, Fir'aun ni ada banyak. Fir'aun ni bersilih ganti. Mati satu Fir'aun, ganti Fir'aun lain. Mati satu Fir'aun, ganti Fir'aun lain. Cuma pada zaman Nabi Musa, Fir'aun itulah yang menghadapi Nabi Musa AS. Dan istilah Fir'aun, istilah yang digunakan pada zaman dahulu sebagai penguasa atau pemerintah yang besar. Okey, penguasa dan setiap Fir'aun ada karakter masing-masing. Ada yang memang terlalu jahat, ada yang terlalu begini, jadi macam-macam. Ada yang mukanya sangat cantik, sangat indah. Jadi begitu. Itu adalah sifat dan karakter Fir'aun. Maka disebutkan Fir'aun satu pada zaman Nabi itu ada satu. Okey, sedangkan dia punya pemerintahan Mesir antara pemerintahan yang terlama dan tertua dalam dunia. Okey, mereka memiliki farainah, jamak kepada Fir'aun disebut farainah, iaitu Fir'aun, jamak kepada perkataan Fir'aun. Lalu ayat ini habis, tuan-tuan, cerita tentang itu bawa kepada satu ingatan kepada semua manusia. Allah Ta'ala berfirman, فَكَيْفَ تَتَّقُونَ, bagaimana kalian tidak boleh merasa takut. In kafartum, kalau kalian itu tetap berada dalam keadaan kufur. Yauma yaj'alul wildana shiba, pada hari pada waktu itu kalian akan melihat orang-orang yang, dan terjemahan tu apa? Wildana, anak-anak, kanak-kanak. Apa? Lahir anak, pelayan anak. Yauma yaj'alul wildana shiba, kamu melihat anak-anak itu sudah beruban. Terjemahan tuan-tuan beruban. Mau jadi tua beruban. Apa tuan-tuan maknanya? Bagaimana kalian boleh merasakan dan memikirkan untuk tidak takut kepada satu suasana orang yang kecil, budak yang kecil, kalau tengok azab beruban jadi kepalanya. Faham tak? Maksudnya apa? Azab itu sangat menakutkan. Kalau orang muda pun tengok beruban, orang beruban tengok gugur ubannya. Ini adalah seni sastra Arab sebenarnya. Bukan nak tunjuk betul uban, sebab nanti di akhirat kebanyakan orang yang diazab adalah sudah berusia sebaya.
Satu. Yang keduanya, budak tidak akan masuk ke dalam neraka. Betul kan? Kerana mereka tidak balik lagi. Tetapi ini adalah frasa ayat yang memiliki kesusastraan. Maknanya, kamu boleh tak bayangkan azab itu punya dahsyat. Kalau budak ada, tengok azab, beruban budak tu. Dia fikir, oh macam ni. Dia punya tekanan itu menjadikan beruban. Dan tuan-tuan sebenarnya, bukan sebenarnya lah. Okay. Perubahan uban pada kepala itu juga, tuan-tuan, dia melihat kepada tekanan-tekanan yang dialami oleh seorang. Bukan saya nak kata orang tu tertekan, tak. Maknanya dia banyak fikir, dia banyak masalah yang dia nak selesaikan, banyak urusan, banyak perkara, tuan-tuan. Itu merubah akalnya, merubah. Kita panggil, tuan-tuan, bukan orang tak sihat, tak. Bukan kita kata kesihatan mental, tak juga. Maksudnya bila orang sudah sampai ke saat akalnya lemah, banyak pula nak kena fikir, ada masalah pula, tuan-tuan, beruban. Ataupun memikirkan sesuatu yang berat menjadikan uban. Sebagaimana sahabat tanya kepada Nabi, Sayyidina Abu Bakar kata kepada Nabi, ya Rasulullah, laqad shibta, wahai Rasulullah, aku telah melihat engkau telah mengeluarkan uban. Maknanya rambutmu telah beruban. Apa Nabi jawab? Bukan Nabi kata aku dah tua. Betul lah tuan-tuan, waktu tu Nabi usia mungkin dah 50 tahun lebih, ke 60 tahun. Tapi Nabi jawab apa? Syayyabatni Hud. Syayyabatni Hud. Telah menjadikan rambutku beruban oleh surah Hud. Kenapa? Kerana dalam surah Hud terdapat banyak kisah-kisah umat-umat terdahulu yang dihancurkan. Dia punya beratnya, dia punya panjangnya, dia punya deritanya, penceritaan tentang kisah umat terdahulu. Nabi selami rasa nabi-nabi yang terdahulu didustakan dan mereka diazab. Kaum tersebut beruban kepala Nabi SAW. Maknanya, jadi ini adalah satu. Tapi tuan-tuan, walau bagaimanapun ada satu bab, yang direkodkan oleh ulama tentang kelebihan uban. Apa kelebihan uban? Apa? Susah apa? Menginsafkan diri. Uban ni ada kelebihan. Okay. Di antara kelebihannya yang disebutkan Tuan Haji tadi, tuan-tuan, uban adalah tazkirah. Uban ni dia adalah tazkirah kepada pemilik uban. Saat dia melihat sudah beruban, dia pun ingat, aku sudah berada pada fasa yang akhir daripada fasa-fasa tumbesaran manusia. Okey, dulu waktu remaja rambutnya hitam semuanya. Sekarang sudah semakin menua, sudah putih. Jadi saat dia melihat adanya uban, dia terkenang dan teringat bahawa dia sudah berada pada fasa terakhir dalam hidup. Macam tu tuan-tuan. Itu dinyatakan oleh Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya Riyadhus Shalihin pada membicarakan tentang bab-bab umur ataupun akhir-akhir usia yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Kata mereka, uban adalah sebagai sebaik-baik tazkirah yang melekat dekat kepala. Kalau tazkirah ustaz, datang kuliah, balik kuliah, tinggal dah ustaz. Tapi kalau uban, tuan-tuan, setiap kali buka cermin, setiap kali nak sikat rambut, setiap kali itulah ubannya ada. Maka itu menjadi tazkirah dan ingatan kepada dirinya bahawa untuk dia menjadikan tubuhnya sabar di atas kerenah kehidupan, sabar di atas pancaroba hidup, yang untuk dia kekal istiqamah di dalam amal yang telah dilakukannya. Jadi semoga Allah Ta'ala jadikan kita semua, iaitu tuan-tuan, sebagai suatu ingatan bersama dalam uban-uban yang telah ada pada kepala kita, sebagai suatu ingatan untuk kita menginsafi perjalanan usia manusia itu sudah sampai kepada peringkat-peringkat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, dalam hadis Nabi sebut, orang yang tua, orang yang muda melakukan maksiat itu buruk. Tetapi orang tua kalau buat maksiat itu jauh lebih buruk.
Okey, kenapa? Kerana mereka sudah berada pada fasa akhir, mereka sudah ada uban yang menjadi tazkirah, tapi tetap melakukan macam orang muda melakukan maksiat. Itu adalah 2 kali atau 3 kali jauh lebih buruk daripada perbuatan orang muda. Nabi sebut di dalam hadis, kata Nabi, asy-syaikhuz zani, orang tua yang berzina. Okey, yang hukuman ke atasnya adalah rejam sehingga mati, menunjukkan buruknya perangai dan perbuatan tersebut. Yauma yaj'alul wildana shiba. Baik. As-samaa'u munfatirun bih. Okey. Pada saat dan ketika itu langit hampir munfatir. Terjemahan tuan-tuan apa? Pecah. Pecah kan? Maka langit pada waktu itu munfatirun bih, pecah. Ini adalah suasana hari kiamat. Kana wa'duhu maf'ula, adalah kana fi'il madhi, wa'duhu fi'il madhi. Fi'il madhi maknanya past tense dalam bahasa Inggeris. Tuan-tuan, Allah Ta'ala gunakan perkataan kana wa'duhu, dan adalah janjinya. Ada 2 kita boleh ambil pelajaran di sini. Yang pertama, makna madhi adalah Allah telah menetapkan saat berlakunya bila kehancuran itu, dan pasti akan berlaku walau apapun cobaan yang nak dilakukan untuk memanjangkan tempoh kehancuran tersebut. Dia tetap akan berlaku. Kana wa'duhu, adalah janjinya yang sejak azali. Maf'ula, akan terlaksana. Okey? Maf'ula akan terlaksana. Itu satu. Yang kedua, perkataan kana digunakan dalam bahasa Arab juga adalah pada menunjukkan kemestiannya berlaku. Faham tak? Kemestiannya berlaku. Maknanya dia belum berlaku. Tapi gunakan fi'il madhi, benda yang dah lepas, menunjukkan apa? Macam mana pun dia akan berlaku. Sebab itu digunakan past tense. Faham maksudnya? Okey, digunakan perkataan lepas sedangkan benda tu belum berlaku. Menunjukkan bahawa dia pasti akan berlaku. Macam mana benda yang dah lepas pasti telah berlaku, begitulah kiamat pasti akan berlaku. Takkan ada siapa yang boleh merubah kehendak jadual yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kana wa'du, adalah janji Allah, maf'ula, pasti akan terlaksana. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, ayat ini memberikan suatu ingatan kepada kita, kita tidak akan boleh lari daripada ketentuan dan kehendak Allah. Tak boleh lari. Macam mana pun kita buat, ke planet apa pun kita pergi, ke mana pun kita buat, apa pun kita doa, apa pun amal kita, ke mana pun kita nak lari, tidak ada siapa yang boleh lari daripada ketentuan Allah dan takdirnya, bahawa dia berada dalam ikatan takdir Allah Subhanahu wa taala. Baik, sekarang kita masuk kepada ayat yang ke-19, ayat kedua terakhir daripada perbincangan kita. Inna hazi tazkirah. Ini adalah suatu tazkirah. Tazkirah tu apa? Tazkirah itu artinya peringatan. Maknanya apa? Sesungguhnya kisah-kisah cerita yang telah disebutkan di atas adalah suatu yang baik untuk diambil ingat oleh manusia tentang keadaan kiamat yang akan datang, kehancuran dunia dan bumi, dan balasan bagi mereka yang mendustakan para nabi dan para rasul. Allah sebut, faman sya'attakhadha ila rabbih sabila. Barang siapa yang Allah kehendaki, Allah akan mengambil kepada Tuhan itu satu jalan. Maknanya, siapa yang ada keinsafan, dia akan ambil jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah sebut jalan? Tuan-tuan, kenapa sebut jalan? Kerana memang menuju Allah adalah satu perjalanan. Kalau tuan-tuan dah mula menapak dan melalui jalan itu, mungkin dah berjalan sejauh 2 km, tuan-tuan ada baki lagi 98 km. Contohnya, maknanya apa? Perjalanan menuju Allah ini memang satu jalan. Bezanya, jalan kita, jalan tanah, tar fizikal. Jalan menuju Allah adalah jalan yang bersifat rohani dan spiritual, yang tadi berjalannya dengan kaki, yang ini berjalannya dengan hati.
Hati itu melangkah menuju Allah. Sebab itu tuan-tuan buka banyak kitab-kitab yang diajar di masjid-masjid sekitar Ipoh ni pun banyak juga. Ada satu kitab namanya Siyarus Salikin. Pernah dengar? Siyarus Salikin pernah dengar? Artinya apa dia? Perjalanan orang yang menuju Allah. Ada satu kitab, saya buat bacaan, masih tengah mengajar kitab tu di 2 tempat. Tuan-tuan, Adab Suluk Al-Murid. Saya cadang tuan-tuan beli dan baca buku ni. Nipis je, ada dalam kereta saya. Kat dashboard tu ada satu kitab. Adab Suluk Al-Murid. Adab atau panduan-panduan suluk, perjalanan-perjalanan Al-Murid. Murid maknanya apa? Bukan. Murid dalam bahasa Arab daripada perkataan iradah, hendak. Murid, iradah, hendak. Murid, orang yang berkehendak. Kalau dia pergi sekolah, dipanggil murid, maknanya orang yang berkehendakkan ilmu. Tapi kalau dalam kitab-kitab rohani dan tasawuf menyebutkan perkataan murid, artinya adalah muridullah, orang yang berkehendakkan menuju Allah. Jadi kitab itu tajuknya Adab Suluk Al-Murid. Adab-adab perjalanan seorang yang nak menuju Allah. Hadirin yang dikasihi sekalian, ayat ini menyebutkan peringatan-peringatan yang telah dinyatakan tadi, semuanya itu boleh menjadi jalan untuk kalian menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh jadi jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Faman sya'a, siapa yang nak, dia akan mengambil kepada Allah jalannya. Jadi tuan-tuan yang dikasihi sekalian, saya nak ingatkan diri saya. Ingatkan diri saya dan kepada semua sekali. Bahawa jangan sampai kita tidak melalui jalan itu. Maksudnya, jangan sampai kita tak tahu ada pun jalan itu. Kalau kita jalannya pun tak tahu, menapaknya lagi tidak. Faham tak? Kalau jalannya dah tahu, sekurang-kurangnya kita sudah melaluinya walaupun sikit. Faham tuan-tuan maksud saya? Faham ya? Okey, kalau kita nak pergi ke Greek, nak pergi ke Royal Bloom. Tahu Royal Bloom tuan? Kat Greek kan. Nak naik houseboat. InsyaAllah saya pergi akhir bulan ni tuan-tuan. Tasik Banding.